Ayo Os, ada yang teringin nak makan bubur sumsum macam Kak Elin tak? Buat sendiri, letak dalam peti ais, makan sejuk-sejuk, sedapnya lah hai. Jomlah kita buat. Okay, mula-mula kita buat air gula dia dulu. Kak Elin guna 1 ketul besar gula Melaka. Kalau tak ada gula Melaka yang besar ni, boleh guna 2 ketul gula Melaka yang kecil. Nak bagi gula Melaka tu cepat larut, Kak Elin ketuk kecil-kecil ataupun potong kecil-kecil. Senanglah sikit. Okey, nak buat bubur sumsum, kita masukkan semua bahan-bahan ni. Tapi jangan buka api dulu. Larutkan semua bahan-bahan ni sampai sebati. Barulah boleh buka api. Buka api perlahan je tau. Oh ya, Kak Elin guna tepung beras cap 3 gajah. Yang ni memang sesuai kalau nak buat bubur sumsum. Tapi kalau kat rumah ada jenama lain, boleh je. Okay, dah buka api, kacau-kacau lah adunan tu sampai pekat dan likat macam ni. Adunan pun dah mendidih dan tak berketul. Letup-letup tu dah masak lah. Bolehlah kita hidangkan dia. Tunggu bubur sumsum tu sejuk sekejap. Kalau nak makan sejuk-sejuk, letak dalam peti ais dulu. Hidang cantik-cantik, letak dalam cawan ais krim macam ni. Bolehlah tuang air gula. Kalau nak lebih manis, boleh tuang lebih sikit. Siaplah minum petang kita, bubur sumsum. Mudah kan nak buat dia? Jangan lupa cuba tau. Bye.